Orang panggil apa kalau kalau kerja workaholic, kalau anak yang rajin study ni study holic lah, bookworm ke apa. Dia anak dia ni memang dia lecturer, anak dia ni kaki surau, rajin pergi surau, rajin surau, kuat study, rajin study, exam memang score. Sam ni tak tahulah saya pointer dia berapa, 4.2 ke berapa ke, maka 100 lebih ke. Taklah, tapi anak dia ni skor hebat lah. Balik cuti, balik cuti di rumah, cuti Sam menggigil malam-malam. Gigil macam kejang. Rupanya terlibat dengan dadah. Dia tak boleh terima bila dia pergi, adalah rawatan kampung sikit yang buat, yang buat rawatan tu cerita kat saya. Bila dia trace, dia kata anak tuan ni terlibat dengan dadah ni, ambil dadah. Marah lecturer tu, anak saya ni kaki surau, kata masjid belajar elok, kawan-kawan ni pun dia tak kawan sangat. Dadah ni tuan. Tak, dia pun buat lagi anak dia balik pergi hospital. Cek ambil kencing, tapi tak sampai berbulan-bulan lah ambil result kencing, terus tahu result. Sebab ayah dia lecturer, bukan menteri. Jadi cek kencing positif dadah, positif dadah. Nangis ayah. Rupanya tuan-tuan, apa ceritanya? Kawan bila masa exam akhir sem, budak ni study tengah malam, jadi kawan ni, aku jom makan ni, dia bagi paste biji untuk study, tak tidur malam dan esok tak ada masalah bila masuk kelas. Kawan bagi pil, oh, dia duduk study all the way malam tu sampai subuh, mayat subuh boleh pergi kelas. Okey, power, seronok anak dia. Malam besok, ada lagi ambil. Dia bagi free 5-6 kali. Boleh study. Lepas tu dah 5-6 kali kena, kau nak bayar lah asyik free je. Bayar, kena duit PTPTN. Dia jadi power study dia, tak mengantuk. Esok dalam kelas okey. Lepas tu bayar lah. Supplier dia, supplier dulu dia infak, sekarang kena bayar lah. Itu pandai marketing strategi dia. Marketing strategi bagus. Maknanya targeted customer tu tepat. Bagi free 2-3 kali, lepas tu bayar. Setiap kali nak ambil pay, bayar. Supply, stop, ada semua. Cuti, balik cuti, tak ada stop. Itu yang menggigil. Positif ada. Allah, minta-minta Allah Ta'ala jauhkanlah anak-anak cucu kita daripada ni. Ni bahaya. Dadah ni penyakit yang sangat-sangat bahaya. Kalau dia budak-budak ni duk sibuk main game ke apa tu, PIBG ke apa, duk sibuk main game, sibuk ni, okey lagi lah. Tapi bila terlibat dengan dadah, na'uzubillah, minta jauh lah. Minta jauh, minta Allah Ta'ala lindungilah.